saiz kasut Tya? 39. Betul. Saiz kasut Ashraf? 42. Saya pun tak tahu kasut saya saiz apa. Tapi betul lah kot, sebab dia yang pilih kalau apa-apa kan. Tempat pertama berjumpa di mana tu? Senayan City. Ya, betul lah. Senayan City dekat Jakarta. Itu first kali kita dating lah. Kata yang Tya suka cakap, favorite word dia apa? Manja time. Manja time. Okay. Boleh, betul.